masuk soal kos sara hidup. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim sudah mengarahkan pihak polis mengambil tindakan terhadap pihak yang mengaitkannya sebagai ejen Israel. Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil berkata Pakatan Harapan PH juga akan mengambil tindakan undang-undang terhadap pihak yang mengaitkan pemimpin gabungan itu sebagai ejen Israel. Cuma beliau ada menzahirkan bahawa beliau tidak berhasrat mengambil apa-apa tindakan kepada mereka yang memberi kritikan sama ada terhadap capal, sleeper dan sebagainya sebagai contoh. Tetapi we draw the line kepada elemen-elemen seperti fitnah, tuduhan ejen Israel, dan beliau telah meminta pihak polis untuk mengambil tindakan. Jadi saya pohon sekali lagi kepada seluruh rakyat Malaysia untuk menjunjung kasih titah Yang di-Pertuan Agong bahawa kita perlu bersatu padu, rapatkan saf demi Malaysia yang tercinta. Dan masa yang sama, siri kenyataan-kenyataan yang berbau fitnah, perkauman yang melampau, ini perlu berhenti sekarang. Masanya adalah untuk kita mula berkhidmat dan apapun kita harap tidak ada sesiapa yang berhasrat untuk melanggar undang-undang. Terdahulu Fahmi yang juga ahli Parlimen Lembah Pantai menghadiri mesyuarat Majlis Presiden PH yang dipengerusikan Anwar. Anwar yang juga Presiden PKR mula dikaitkan dengan fitnah itu apabila Timbalan Presiden Bersatu Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu mempersoalkan pendirian ahli Parlimen Tambun terbabit berhubung penahanan beberapa individu termasuk rakyat tempatan yang disyaki terbabit dengan ejen persekitaran Israel Mossad. Sementara itu, Fahmi berkata PH belum memutuskan sama ada Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda diterima dalam gabungan itu. Beliau berkata kehadiran Presiden Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman pada mesyuarat Majlis Presiden PH itu adalah sebagai lambang kerjasama pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU15 baru-baru ini. We have an electoral pact with Muda, but we have not, we did not discuss it within Pakatan Harapan, the Presidential Council, because Muda is not technically part of Pakatan Harapan at this stage. Belum terima, baru berapa hari selesai. Kita buat satu persatu.